bangun. Bỏ thả một đợt. Bị đi ăn ngô rá. Yang bulu ngapo bulu ngai ya. Tengok ni. Yang bulu iku. Ha. Kayak tak um. Hai pok ya. Jawabnya di hidup hidup. Tua aja. Boleh tak? Inang ulang nyocah ni ke? Nyangku lah duduk nyangku. Mata bayar ni. Cok lah boleh ni. Aku duduk dah lah lah lah. Pukul belakang pukul belakang ni. Iya ni lah. Ini kereta je. Dah kereta buat lah. Nyok iya lah. Saya boleh-boleh ke. Dengan nak daya yang boleh membuat saja. Kalau dia tak ada apa dia boleh nak berdua? Nak tak nak boleh? Mana? Belum? Mana tak nak boleh nak daya ni. Biar dia baru nak orang kebua nak boleh lewat. Mereka. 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 Yeah.